Para polis kare kare lagi ni tiada dua mereka dah. Be mengawe. Para polis settle. Be kalau di kadak aku polis kare kare lagi ni tiada dua mereka dah. Para hatta. Be be me aja dah kena. Polis ini dia hatta. Para polis kare. Para polis kare kare lagi ni tiada dua mereka dah. Be mengawe. Para polis settle. Be kalau di kadak aku polis kare kare lagi ni tiada dua mereka dah. Para hatta. Be be me aja dah kena. Polis ini dia hatta. Para polis kare. Para polis kare kare lagi ni tiada dua mereka dah. Be mengawe. Para polis settle. Be kalau di kadak aku polis kare kare lagi ni tiada dua mereka dah. Para hatta. Be be me aja dah kena. Polis ini dia hatta. Para polis kare. The News Reporter. Varanen tora apakshapati vartakaranaya.